Saya suka saudara Samri sebut, bila kita nak bercakap tentang agama mereka, kita rujuk kitab mereka. Betul. Sebab saya tengok dalam komen, ada yang menyuruh kita pergi Google lah tentang Kaabah. Tengok pasal Kaabah. Suka saya terangkan, sumber kita bila tentang agama bukan Google, bukan Facebook, bukan YouTube. Kalau nak tahu tentang agama kita, rujuk kitab Quran, rujuk hadis Nabi SAW. Dan satu perkara yang saya mohon saudara Zamri juga terangkan, sebab saya jadi agak keliru. Satu, ada yang mengatakan Yoni ini terdapat di Kaabah. Siva Linggam dan juga Yoni terdapat di Kaabah, terdapat di Hajar Aswad. Ada juga yang mengatakan ia terletak di Vatican. Ada yang kata terletak di Mexico. Ada yang kata terletak di Ireland. Betul. Mohon sedikit pencerahan sebab ada juga rakan-rakan yang berada di sana, they feel offended dengan dakwaan tersebut. Barangkali ada salah faham yang perlu kita cerahkan, saudara Zamri. Very good question. Perkara ini bukan hanya muncul dalam, ini kita panggil penyakit klaim. Ada setengah orang ni, dia ada penyakit klaim. Maksud dia semua benda dia nak klaim. Oh, ini dekat sini, ini ada dekat sini. Ini bukan masalah. Ini adalah masalah pemikiran beberapa orang yang mana semua benda dia nak klaim. Kalau mereka nak klaim sesuatu, boleh. You berikan you punya bukti. You berikan you punya fakta. Apa yang menyebabkan you cakap begitu dan sebagainya. Contoh, bila you nak cakap, bila kami nak bercakap tentang Hindu, kami bukan cakap daripada pandangan kami ataupun kami bukannya cakap daripada apa Quran sebut dan sebagainya. Sebab bila kita cerita tentang Hindu, kita ambil apa yang ada dalam kitab Hindu, apa yang tercatat. Kalau kita ambil daripada Veda, kita ambil daripada kitab Veda. Sebab itu dalam kitab mereka. Kalau kita nak cerita pasal Kristian, kita ambil apa yang ada dalam kitab mereka. Itu yang kita buat. Dan kalau mereka nak bercakap, mereka sepatutnya ambil daripada kitab Quran. Boleh tengok dalam Quran maupun mana-mana kitab seperti mana yang saya katakan tadi, kamu takkan jumpa sebarang kisah seperti kisah Siva, kamu takkan jumpa sebarang kisah kononnya orang Islam dalam kitab-kitab ini menyuruh kita untuk menyembah sebarang kemaluan maupun sebarang faraj dan sebagainya. Semua perkara ini adalah mengarut dan tidak pernah wujud di dalam agama Islam. Bagi kita dia adalah mengarut. Bagi orang Islam, saya nak jelaskan. Bagi kita, kita tak percaya benda-benda begini. Seperti mana yang saya telah jelaskan tadi. We as a Muslim, we are very clear. Kenapa saya jelaskan perkara itu? Ini adalah soal akidah. Seperti mana yang saya katakan tadi, apabila Umar radhiyallahu anhu dia mengatakan, "Hai, kamu hanyalah satu batu yang tidak memberi manfaat dan maupun tidak memberi mudarat." Dia cakap kepada siapa? Dia cakap mengalir kepada siapa? Hajar Aswad. Hajar Aswad. Sebab apa? We are very clear this thing. As a Muslim, we are very clear. So itu perkara. Namun bila cerita pasal klaim ni, saya nak tunjukkan juga apa-apa klaim, sebab kononnya lingam ada di Kaabah bukan hanya diklaim tentang Kaabah saja, malah diklaim di banyak tempat. Kita lihat apa-apa tempat yang pernah diorang klaim terdapatnya Shiva Lingam. Semua, sebab tu saya wujudkan semua adalah lingam dan sebagainya. Kalau kita lihat, dia start dengan Kaabah. Ini antara orang yang mengatakan kononnya Kaabah itu adalah Shiva Lingam, ada Shiva Lingam dan sebagainya. Dan ini Vatican City. Ini Vatican City yang mana diorang kata kononnya Vatican City itu adalah Temple of Shiva ataupun Shiva Lingam. Ini ada lagi. Tengok, siap buat YouTube lagi dan sebagainya. Ini antara klaim-klaim diorang. Tak cukup dengan Vatican City, diorang bagi tahu Teotihuacan yang ada di Mexico itu pun adalah Shiva Lingam juga, sebab bentuk dia diorang kata begitu. Nampak? Ada lagi. Mexican Great Temple of Shiva. Kalau orang Mexico dengar, saya pun tak tahu apa yang diorang akan fikir dan sebagainya. Ini Old Europe. Dekat Europe pun diorang kata ini adalah yang tadi kita tunjuk. Dan kemudian ini adalah di Ireland. Di Ireland. Asal ada batu berbentuk seperti silinder, diorang terus claim itu adalah. Saya rasa dia adalah satu perbuatan yang tidak bertanggungjawab, yang perlu dihentikan. Melainkan bila dia cakap begini, dia bagi fakta, dia bagi archaeological punya penemuan, ataupun dia bagi scientific punya evidence dan sebagainya. Okey, kita boleh bincang. Orang pun nak dengar agak seronok untuk dengar sebab dia bersifat ilmiah. Tetapi kalau dia hanya bersifat tuduhan, saya tak rasa orang akan anggap itu. Dan malah saya juga khawatir, sebab saya juga India. Saya juga khawatir nanti bangsa-bangsa lain akan menganggap bangsa India ni tak ada kerja lain melainkan hanya klaim, mencakap je, tapi bila minta bukti, dia tak ada bukti. Kita tak mau orang rasa begitu terhadap bangsa kita. Saya masuk Islam, I'm a Muslim. I'm a Muslim. I'll die as a Muslim. But I'm an Indian. Bangsa saya tidak akan berubah. Dan saya clear tentang perkara itu sampai bila-bila. Dan kita boleh tengok lagi, apa lagi klaim. Ini di Ireland juga. Ini antara
tempat-tempat lain dan website-website lain yang menceritakan tentang perkara ini. Malah di Jordan ya. Ini di apa, Petra? Yes. Petra pun diorang claim adalah Shiva Temple juga. Oh dia. Tengok. Ini di tempat lain. Ini di tempat lain. Benda yang sama. Tengok. Ini di Colorado. Di Amerika Syarikat. Ini pun diorang claim disebabkan hakisan air ada macam bentuk dekat atas tu. Macam silinder. So diorang kata ini pun adalah temple of Shiva. So sebenarnya tempat yang tadi kita tengok adalah Isis Temple. Isis Temple pun diorang claim sebagai Shiva Lingga. Shiva punya temple juga. Tengok, ini satu masjid. Tak ada rupa Shiva Lingam pun. Diorang claim kata itu pun adalah sculpture of Shiva Lingam juga. Ni dalam Tamil, ni dalam English. Tengok. Okey, ini antara klaim-klaim yang diorang buat dekat Serpent lah, apalah, macam Goddess, Al-Huza daripada yang saya baca, Saudara Zamri. Okey. Dan ini pun diorang claim juga, Shiva Lingam air pancut. Asal ada apa? So saya rasa ini adalah perbuatan yang tidak bertanggungjawab. So kalau nak claim, boleh tak claim? Boleh. Bawa bukti, bawa evidence, bawa hujah kamu. Bawa apa sebenarnya kamu punya fakta yang kamu ada. Archaeological punya, kalau kamu nak claim tempat dan sebagainya, archaeological punya evidence ataupun scientific punya evidence, historical evidence ataupun apa yang terkandung di dalam kitab. Hatta dalam kitab agama Islam. Sebab bila you claim tentang Islam, you kena berpandukan kepada kitab agama Islam. Kalau kami claim terhadap Hindu, kami kena berpandukan kepada kitab agama Hindu dan sebagainya. Ataupun apa yang scholar Hindu cakap dan sebagainya. Apa yang saya ceritakan daripada tadi berkaitan dengan agama Hindu. Apakah itu pandangan saya? Tidak. Apa yang saya cakap semua adalah pandangan dari sudut scholar Hindu itu sendiri dan juga daripada kitab-kitab mereka. Saya tidak menulis kitab ini, maupun bukan orang Islam yang tulis, bukan Kristian juga yang tulis dan bukan Buddha juga yang tulis. Yang tulis siapa? Scholar mereka sendiri. Scholar mereka sendiri. So kita ambil rujukan daripada scholar mereka. Dan saya percaya barulah dia akan jadi adil untuk diskusi ilmiah dan sebagainya. So saya harap isu klaim-klaim ini bolehlah dihentikan, melainkan ada evidence yang betul. Ada strong evidence dan sebagainya. Tak maulah bila kita tengok satu tempat nampak je bentuk macam ni, oh ni adalah ni Shiva Lingga. Oh tengok bentuk, oh ni adalah Shiva Lingga. Macam tu. Kan? Sebagaimana kita Islam tidak mengajar umatnya senang-senang claim semua benda Dajjal. Betul. Kan? Betul kan? Kan? Hari itu kita yang kata apa nama? Teori konspirasi. Bila dia kata kapal terbang yang bawa vaksin tu, dia merujuk pada hadis yang mengatakan Dajjal akan menaiki keldai tersebut. So itulah keldainya. Sebagaimana kita Islam melarang untuk kita claim sesuka hati tanpa hujahnya betul. Begitu juga dalam isu ini. I agree. Sebab benda ni bukan hanya kita cerita kepada mereka, termasuk juga kepada orang Islam sendiri. Orang Islam, kita nak claim sesuatu, kita mesti kena ada proof. Baru kita cakap. Kita kena ada evidence dan sebagainya untuk kita sandarkan kepada apa yang kita cakap. Kita orang Islam tidak diajar untuk cakap kosong-kosong ataupun just andaian dan sebagainya kemudian kita claim. Kan? Bila bercerita tentang apa yang Bro Amin bawa tu, saya teringat tentang geng-geng konspirasi ni. Sebab di kalangan mereka, sebab memang betul lah, Dajjal ini bila dia datang dia akan membawa fitnah. Ya, betul. Tapi yang sedihnya mereka memfitnah Dajjal itu sendiri. Dan benda ni kan, walaupun kita bunyi kelakar, tapi satu kesedihan dalam umat Islam, seolah kita tidak berpegang kepada disiplin ilmu. Ilmu, betul. Masya Allah. So, insya-Allah itu sedikit penjelasan daripada saya. Mungkin Bro Amin ada